hadirin sekalian, jika kita meneliti perkara asas dalam ajaran Islam dan pendekatan yang digunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu kesederhanaan dan keseimbangan ataupun wasatiyah dalam beramal. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berjaya membuktikan bahawa kepelbagaian dalam masyarakat, sama ada dari segi bangsa, keturunan, pegangan agama, budaya dan bahasa, bukanlah satu masalah dan penghalang kepada perpaduan asalkan kesederhanaan ataupun pendekatan wasatiyah itu dijadikan amalan. Dari satu sudut, perbezaan pandangan atas dasar perbezaan mazhab yang berlainan dianggap isu yang remeh dan kecil kerana hanya melibatkan isu cabang dan ranting. Namun ingatlah, cara ianya dibahas, dipertikai dan dibincangkan secara sinis dan melulu boleh mengundang perbalahan, mencetuskan polemik dan boleh mengakibatkan perpecahan serta kegelisahan awam. Sehubungan itu, beta mahu umat Islam di negara ini agar sentiasa berusaha memperkukuh persaudaraan serta mengharmonikan pandangan-pandangan yang berbeza dalam menilai sesuatu perkara. Perpaduan ini wajib dipupuk dan diperteguh agar umat Islam tidak dipandang rendah oleh musuh yang sentiasa berusaha meneruskan agenda mereka yang tersendiri. Hadirin sekalian, bersempena dengan sambutan Maulidur Rasul pada tahun ini, beta menyeru sekalian rakyat agar bersama-sama mengekal dan memperkukuhkan perpaduan dan membina kekuatan ummah bagi memajukan agama, bangsa dan negara.